Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada tuan-tuan dan puan sekalian. Terima kasih kerana sudi untuk bersiaran di laman Sumber Inspirasi YouTube channel ini. Jadi insya-Allah kita akan sambung ke topik yang seterusnya, iaitu topik zikrullah, hakikat kepada pengembangan diri. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, pada video yang terakhir, yang sebelum ni, kita telah kupas seperti mana yang ada semua sedia maklum, kita sedang mengupas sebahagian daripada subtopik daripada buku Abu Sangkan. Okey, bertajuk berguru kepada Allah. Jadi pada video yang terakhir kita telah membicarakan berkenaan tentang beliau petik surah Al-Baqarah, surah kedua ayat ke-200, iaitu maka berzikirlah kamu, yakni dengan menyebut Allah sebagaimana kamu menyebut nenek moyangmu, atau berzikirlah lebih banyak daripada itu. Itu yang terakhir lah, antara ayat-ayat terakhir video yang sebelum ni. Jadi pada video yang kali ni kita akan sambung dengan permulaan surah At-Taubah, surah yang ke-9, ayat yang ke-24. Antara lain maksudnya iaitu, katakanlah jika bapa-bapa, anak-anak, saudara-saudara, isteri-isteri, kaum keluargamu, harta kekayaan yang kamu usahakan, perniagaan yang kamu khawatiri kerugiannya, dan rumah-rumah tempat tinggal yang kamu sukai adalah lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasulnya, dan yakni dari berjihad di jalannya, maka tunggulah sampai Allah mendatangkan keputusannya, dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang fasik. Masya-Allah, na'udzubillah min zalik. Semua kita dijauhi daripada menjadi orang yang fasik. Tuan-tuan sekalian, jadi dengan demikianlah disebut zikir ini bukanlah sekadar kita mengucapkan lafaz, bukan sekadar kita mengucapkan lafaz Asmaul Husna, akan tapi yang terpenting zikir ini adalah kehadiran tuan-tuan sekalian di dalam hati kita, dan kita mencintai Allah lebih daripada apa yang lainnya, serta kita menafikan kekuatan selain Allah. Kesedaran semacam inilah yang kita katakan iaitu dengan ingat, iaitu dengan zikir. Itu yang dimaksudkan. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, tuan-tuan ada yang mengatakan video ini kita bercakap makam tinggi dan sebagainya, seolah macam nak terbang dan sebagainya. Tidak tuan-tuan, apa yang dipetik, apa yang saya saya sebagai tukang petik, apa yang saya sebutkan ini bukanlah ayat-ayat yang baru ataupun ayat-ayat yang tinggi, yang saya sebut, yang baru saja saya sebut tadi, surah At-Taubah. Dan lepas ni kita akan masuk ke subtopik zikrullah merupakan rohnya seluruh peribadatan. Okey, pada permulaan ayat ni pun kita akan petik surah Al-Imran ayat ke-190 hingga 191. Mana surah Al-Imran ni surah ketiga. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, tak ada istilah kita nak zikir makam tinggi ke, zikir orang kata apa sampai terbang. Tidak tuan-tuan dan puan sekalian, kita bercakap sekarang ni berkenaan tentang kepentingan zikrullah, berkenaan tentang gesaan untuk kita zikrullah. Kita cuba memahami konsep zikrullah yang bagaimana menurut penulis dan sebagainya. Jadi itu yang kita nak bawa. Bukan sekadar bukanlah kita ada niat nak makam tinggi ke, nak terbang ke. Tidak tuan-tuan, masa jauh sama sekali. Itu bukanlah hajat. Okey, kalau kita ada hajat kita seperti itu, maka na'udzubillah min zalik, bukanlah tugas kita untuk mengejar perkara-perkara tersebut, tuan-tuan sekalian. Jadi tuan-tuan sekalian, dalam Islam, zikrullah ini, bila kita sebut perkataan membuka hijab, zikrullah ini adalah kunci untuk membuka hijab daripada kegelapan menuju kepada cahaya ilahi. Jadi bila kita sebut hijab tu, nanti kita fikir
Hijab ni apa ya? Tuan-tuan, janganlah kita sempitkan fikiran kita dengan hijab untuk nampak benda-benda yang bukan-bukan. Tidak tuan-tuan dan sekalian, tidak. Boleh search, boleh tengok apa maksud hijab. Dia bukan sekadar tu saja. Zikrullah ni kita boleh jadikan alat dia ataupun kunci dia untuk membuka hijab kita daripada kegelapan kepada menuju cahaya ilahi. Al-Quran menempatkan zikrullah ini sebagai pintu pengetahuan kepada ma'rifatullah, sebagaimana yang dipetik dalam, yang terdapat dalam surah Al-Imran, surah ayat ke 190 hingga 191, iaitu surah yang ketiga. Mungkin saya boleh bacakan terjemahannya, tuan-tuan boleh semak. Sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi dan silih bergantinya malam dan siang terdapat tanda-tanda bagi orang-orang yang berakal, iaitu orang-orang yang mengingat Allah sambil berdiri atau duduk atau dalam keadaan berbaring, dan mereka memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi, seraya berkata, ya Tuhan kami, tiadalah Engkau menciptakan ini dengan sia-sia. Maha suci Engkau, maka peliharalah kami daripada siksa neraka. Jadi tuan-tuan sekalian, itu tanda-tanda orang yang berakal tadi, seperti dalam surah Al-Imran ni, iaitu orang yang mengingat Allah, yang mengingat Allah. Subhanallah. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Jadi tuan-tuan sekalian, kalimah yazkuruna Allah yang terdapat pada ayat 191 permulaan tu kan, alladzina yazkuruna Allah qiyaman, yang berdiri, iaitu orang-orang yang mengingat Allah di dalam kalau kita sebut dalam tata bahasa Arab, yang berkedudukan sebagai, kita sebut sebagai ma'tuf, yakni tempat bersandar bagi kalimat-kalimat sesudahnya. Jadi kita tengok sehingga zikrullah adalah merupakan dasar atau azas dari semua perbuatan peribadatan, baik saja ketika berdiri, duduk dan berbaring, serta contemplation, dalam bahasa Nusantaranya kontemplasi ataupun merenung. Jadi zikrullah merupakan mengingat akan Allah, merupakan dasar. Dengan demikian praktik zikir termasuk ibadah yang bebas, tidak ada batasnya. Boleh jadi sambil berdiri, boleh jadi sambil duduk, sambil berbaring, ataupun bahkan ketika mencari nafkah untuk keluarga sekalipun boleh dikatakan berzikir, jika dilandaskan kepada ingat akan Allah. Juga termasuk golongan-golongan intelektual yang sedang meneliti fenomena-fenomena alam sehingga menemukan sesuatu yang bermanfaat kepada manusia sejagat itu pun, kalau dia ingat kepada Allah. Jadi zikrullah ini tuan-tuan sekalian, merupakan sarana kepada membangkitkan kesedaran diri kita yang tenggelam. Oleh sebab itu tuan-tuan sekalian, zikir ini dia lebih komprehensif dan umum daripada berfikir. Kerana apa tuan-tuan sekalian? Kerana zikir ini dia melahirkan satu fikir ataupun satu kecerdasan dalaman kita, kecerdasan jiwa kita yang luas ini. Maka zikrullah itu tidak boleh hanya diartikan dengan sekadar menyebut sahaja. Dia bukan sekadar menyebut nama Allah sekadar, bukan. Tapi zikrullah itu menurut penulis adalah merupakan sikap kepada mental spiritual kita, iaitu mematuhi dan memasrahkan diri kita sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Boleh petik surah satu hadis daripada Tirmizi, Ibnu Majah, Ahmad dan Malik. Seperti kita tutup sebab
sudah masuk ke waktu asar. Okey, di sini kita sebut iaitu daripada Darda radhiyallahu an, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maukah kalian saya beritakan sesuatu yang lebih baik daripada amal-amal kalian, lebih suci di hadapan penguasa kalian, lebih luhur di dalam darjat kalian, lebih bagus bagi kalian daripada menafkahkan emas dan perak, dan lebih bagus daripada bertemu musuh kalian yakni berperang kemudian kalian menebas leher-leher mereka, ataupun mereka pun menebas leher-leher kalian. Mereka berkata, baik ya Rasulullah. Beliau baginda bersabda, iaitu apa? Iaitu zikrullah, ingat kepada Allah. Dikeluarkan oleh Tirmizi, Ibnu Majah, Ahmad dan Malik. Jadi sekian saja tuan-tuan sekalian tentang topik zikrullah merupakan rohnya seluruh peribadatan. InsyaAllah ada rezeki, ada umur, jika diberi kesempatan masa, insyaAllah diizinkan akan sambung ke bahagian yang seterusnya insyaAllah. Kita akan petik kemudian surah Al-Ma'un, surah Al-Kawthar, dan juga banyak lagi insyaAllah. Jadi semua kita dapat sesuatu, saya dapat sesuatu, tuan-tuan dapat sesuatu, sama-sama kita berkongsi, sama-sama kita menggalakkan ke arah kebaikan insyaAllah. Dalam proses kita menggalakkan kebaikan ni, sebenarnya kita sedang membina kebaikan dalam diri kita insyaAllah, dan menepis dan menjauhi diri kita pada segala kemaksiatan dan kemungkaran insyaAllah. Jadi sekian saja daripada saya, Syazani Rosli, wakil kepada tim Sumber Inspirasi YouTube channel. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Kami doakan agar anda semua sentiasa bahagia, berjaya di dunia dan juga di akhirat insyaAllah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.